Kawasan runtuhan yang sibuk tiba-tiba menjadi lengang apabila semua pihak termasuk kru kami diminta beredar dari sini. Selepas 5 hari kejadian, Timbalan Perdana Menteri ketika itu, Datuk Seri Anwar Ibrahim bergegas ke lokasi bencana bagi menjalankan mesyuarat tergempar untuk mencadangkan blok itu diletupkan, tetapi ditolak oleh pasukan penyelamat kerana berbahaya. Kaji tanah dari atas bukit sehingga ke bawah, kemudian structural engineer telah meneliti kedudukan bangunan dan akan beri laporan setiap 10 minit, 20 minit begitu kepada pihak operasi. Dan Tan Sri Rahim dan akan meneliti ketika tiada ketika, dan kalau ada keputusan penting itu maka akan rujuk kepada kami.